Menurut kenyataan Pejabat Ketua Seterusnya Negara Tan Sri Ahmad Zuki Ali, selaras subseksyen 5-1 dan 2 Akta Suraja Pencegahan Rasuah Malaysia 2009, Akta 694, Yang di-Pertuan Agong memperkenankan pelantikan semula Tan Sri Azhar Wakil sebagai Ketua Pesuruhjaya SPRM untuk tempoh 1 tahun berkuat kuasa mulai 12 Mei 2024. Polis Selangor menerima 10 laporan berhubung kempen pelarai kecil Kuala Kubu Baru setakat ini. Ketua Polis Selangor Datuk Husin Omar Han berkata 5 kertas siasatan dengan 2 individu ditangkap dan sudah didakwa di mahkamah. Yang di-Pertuan Dewan Negara Datuk Mutang Tagal meninggal dunia di Institut Jantung Negara jam 11.40 pagi pada Jumaat. Menurut kenyataan pejabat Yang di-Pertuan Dewan Negara, mendiang terlebih dahulu menerima rawatan di IJN setibanya di Malaysia pada 6 Mei 2024 daripada Azerbaijan.